Misalnya you ada masalah keuangan, bilang dengan isteri, jangan malu-malu tau. Isteri pun sama juga. Kalau ada masalah, cepat-cepat cakap dengan suami, jangan simpan-simpan. Apa yang anda boleh lakukan bila kita rasa macam tak motivated langsung, hari ni macam tak boleh bangun gitu? Yang pertama sekali, saya ingatkan diri saya, you mesti syukur tau. Kau mesti syukur dalam perkara-perkara yang kecil dulu. Macam misalnya hari ni aku ada kopi, Masya Allah. Hari ni isteri aku bikinkan aku breakfast, sedap sangat. Anak-anak bangun, nampak anak-anak bernafas, diorang gembira. Atau hari ni kita syukur kita ada kerja. Pasal ada orang yang tak ada kerja kan. Ada orang macam apa, dia kena retrench ke apa. Jadi bagi kita yang masih ada kerja tu, kita syukur kita ada kerja. Bayangkan kita tak ada kerja, apa kita nak buat? Kita boleh bangun lambat sikit lah, boleh rehat lebih lama, tapi kita tak ada apa pun nak buat. Kerja-kerja yang simple pun kita tak boleh buat kan. Jadi yang pertama sekali, saya paksa diri saya supaya melihat benda-benda yang boleh saya syukuri, walaupun diorang sekecil mana. Kalau kita boleh, kita syukur kan. Benda yang kecil, benda yang besar, pasti dia secara automatik kita akan syukur lah. Kadang-kadang kita tak perasan tau, kita ada hidup yang baik. Kita ada atap di atas kepala kita itu pun kita nak kena syukuri. Hari ini ada orang yang mungkin susah nak bayar rumah mereka ke, ataupun ada yang tidak ada pun betul tempat tinggal, ataupun mereka sedang berpindah randa. Jadi kita ada, walaupun rumah kita kecil, inilah rumah kita, inilah kepunyaan kita Masya Allah. Jadi saya bilang dengan diri saya, kalau bila macam tak boleh bangun tu, syukur apa yang kita ada kan. Ini bukan kata saya kata kitab kita, Masya Allah, Al-Quran. Kita kalau syukurkan, Allah gandakan, dia kasih lebih banyak. Jadi kita paksa diri kita, tengok apa yang kita boleh syukur, apa yang kita boleh syukur. Like satu perkara lagi saya suka buat kalau pagi-pagi, misalnya lah you buka social media and all that, jangan tengok orang yang yang posting yang negatif lah. Ini yang satu perkara yang susah kita nak elakkan lah. Jadi pilihlah orang yang kita nak posting, yang macam negatif, yang dia asyik komplain, tak habis-habis komplain. Dia ada butang mute tau. Jadi you tak unfollow dia, you mute saja. Saya rasa penting untuk kita dekatkan diri dengan orang yang positif. Yang kedua, kita lepaskan benda yang terlalu berat, yang menghantui diri kita. Nak lepaskan tu, itu yang macam susah. Saya pernah ada satu masalah yang macam dulu, macam saya tak tahu macam mana nak lepaskan. Jadi saya ternampak satu podcast, amazing lah. Dia cakap, jangan melihat apa yang menyusahkan diri kita, tapi lihat apa yang sudah ada yang menyenangkan diri kita. Sebenarnya banyak yang senangkan diri kita ni, cuma kita ni lupa nak tengok kan. 50% dia akan hilang bila kita musyawarah. Misalnya kalau kita ada masalah, kita musyawarah dengan isteri, dengan pasangan kita, itu 50% dia dah gone tau. Misalnya you ada masalah keuangan, bilang dengan isteri, jangan malu-malu tau. Isteri pun sama juga. Kalau ada masalah, cepat-cepat cakap dengan suami, jangan simpan-simpan. Kerana benda ni you bawa tidur memang berat dah. Nanti you bangun esok semakin berat, esok lagi bertambah berat. Jadi you musyawarah, you berbual dengan ini. Kadang-kadang kita rasa paling kita segan nak buka mulut dengan orang yang kita sayang. Kita buka mulut dengan orang yang kita yang tak berapa rapat macam senang aja tapi dengan orang yang kita sayang ni, kadang-kadang nak buka mulut tu susah. Kita biasa-biasakan diri, jangan spread hate. Okey, jangan cancel orang, jangan spread hate. Kerana apa? Benda tu akan kembali kepada kita kalau kita spread this hate thing tu. Jangan sindir-sindir. You marah dengan seseorang ke apa, jangan sindir dia kat mana-mana. Kerana kita sendiri nanti jadi macam negatif sangat. Pasal apa? Bila kita sindir, orang tu tak tahu kita sindir, kita sendiri marah-marah. Kita nak kena hati-hati lah. Ini benda boleh jadi racun. Kalau kita makan benda ni hari-hari, kita makan kebencian ini hari-hari, nanti dia menjadi sebati dalam darah daging kita. Kita tak boleh lepaskan. Itu jadi satu perkara yang sangat-sangat susah. Yang ketiga, kita gembirakan orang. Gembirakan adik-beradik. Tak payah buat yang bangsa, saya nak kena bawa awak pergi lunch ke apa. Kalau mampu, ada masa dan sebagainya, pergilah kan, tak salah. Tapi nak gembirakan orang ni senang aja. WhatsApp dia, cakap, hari ni aku teringat kau cuma nak cakap terima kasih dulu kau pernah bantu aku. Semoga Allah berkati hidup kau dengan keluarga dan apa saja yang kau nak, Allah kasih. Dia mesti baca, tersenyum, dia gembira, benda tu kembali, kita pun gembira. So gembirakan orang lain boleh juga memberi kita motivasi. Kalau boleh, gembirakan orang yang terdekat dululah, baru kita gembirakan
dengan orang lain. Okay, this is a real good one. Sangka baik. Kadang-kadang susah tau kita nak sangka baik bila benda yang tak baik berlaku dengan kita. Betul? Selalunya dia punya hikmah dia kadang-kadang datang selepas benda tu berlaku, mungkin 5 hari, 5 bulan, 5 tahun, kadang-kadang dah 5 dekad baru kita nampak hikmah tu datang kan. Jadi selalulah bersangka baik. Very good reminder. Thank you. Restart and refresh. Okay, betul. You have to reboot. Sometimes you nak kena reset your life for that day. Dan kita jangan fikir terlalu jauh tau. Saya ambil kesimpulan orang yang train marathon. They don't think of the 42nd kilometer. They think of that kilometer yang diorang nak go through. Kalau kita ada satu cita-cita yang jauh, yang kita nak lihat jauh sangat, nanti you penat tau. You fikir jauh, alamak, how am I going to get there? Saya belum, gaji saya baru macam gini, saya belum sampai ke tahap tu. No, you don't think too far. You can have a vision, tapi hari-hari don't think that far. Think of what you want to do today. Avoid toxic people and don't be toxic. Ini yang penting. Okay, janganlah jadi toxic pada orang lain. Dan jangan campur dengan orang yang toxic. If they are your good friend, you need to tell them lah. If they are toxic, you need to be their reminder tau. Dalam page saya ni, Alhamdulillah, you all semua positif tau. You banyak sangat kasih motivasi. Saya nampak orang berikan motivasi kepada yang lain. It's so simple, so easy to do kan. Bila kita berikan orang motivasi, reply something positive, kita tak tahu apa diorang lalui tau. I mean, ramai orang ada masalah diorang sendiri. Ada kadang-kadang dia letak satu ayat tu, kadang-kadang dia sebenarnya perlukan pertolongan. Dia perlukan kata-kata daripada kita untuk berikan dia sesuatu untuk meningkatkan dia punya semangat dia. Saya ucapkan anda bergembira hari ini insya-Allah, dan kita jumpa lagi di Jumaat akan datang. Assalamualaikum semuanya.